Selamat pagi kawan-kawan, nama saya Pang Tin Yu dan hari ini saya akan kongsikan menu sarapan pagi saya. Saya suka makan roti bakar. Bahan-bahan membuat roti bakar ialah roti, keju, pembakar roti, mentega dan beri biru. Ini cara-cara membuat roti bakar. Mula-mula, letakkan dua roti ke dalam pembakar roti. Seterusnya, buka suis pembakar roti. Kemudian, tunggu 2 menit. Selepas itu, sapukan mentega ke atas roti bakar. Akhir sekali, letakkan keju ke atas mentega. Bun letakkan dibakar ke atas keju. Dan letakkan beri biru ke atas roti bakar. Ada lagi? Roti bakar ini sudah. Roti bakar ini ada zat-zat seperti vitamin C, vitamin D, kalsium dan besi. Mari biru ini sungguh sedap. Saya hendak minum susu. Roti bakar ini sungguh sedap. Selamat mencuba kawan-kawan.